Jangan mengalah, faham tak? Tengok mata orang, tengok mata budak-budak semua tu. So, cakap kena kuat. Jangan duduk seru ni. Cakap kuat-kuat. By number, 1, 2, 3. Haa, macam tu. Kamu mesti guna perkataan kamu. Kamu, tangan kamu tak tegak. Kamu lurus. Baru dia orang tu ni. Jangan engkau, jangan. Mesti macam formal, nampak macam formal. Tengok saja, dia guna apa kamu eh? Kamu ke apa dia guna? Engkau? Awak. Awak, ha, awak ataupun kamu. Awak tangan tak ni? Jangan ya budak, jangan macam tu. Nanti dia tak hormat Haikal. Kan kena cakap elok-elok. Kamu tangan tegak. Kuat lagi. Tak betul. Kuat lagi. Lurus, tangan lurus. Faham tak? Faham tak Haikal? Boleh aku masuk sekarang? Ha, ya dah. Bye.